Bar, sampai dah. Oke. Assalamualaikum. Nah, hari ini saya dah nampak spot. Spot Sungai Kinta, Sungai Kinta, Jalan Air Kuning. Umpan yang saya gunakan lah. Hari ini saya nak mancing sebarau. Jam pukul 5:30 petang hari Sabtu. Hari Sabtu 20:05. Okey, jom kita mancing. Tupai menarik. Bismillah. Sampah dia. Dia berdabedu dia. Tak jam mata. Lalu pasang tangan ni. Bismillah. Kak bang, kak bang, sebarang bang. Kak bang. Kak bang. Kak bang, jelawat bang. Jelawat bang. Jelawat bang. Jelawat makan bang. Agak rare lah kali ni bang. Hui. Patut letuk bang, jelawat makan bang. Agak rare lah kali ni. Okay, jelawat. Jelawat bang. Jelawat bang. Mantap lah bang. Wah, lucu bang. Alah, lucu bang. Alah, lucu. Aduh, longgar sangat ke drag aku ni. Alamak, lucu bang.